Assalamualaikum geng. Selamat datang geng. Okey, ramai yang tanya Pak Long, kenderaan ni import daripada Jepun, ada solar ke tak ada solar lagi? Jawapan dia belum lagi. Belum. Pak Long nak tunjuk pemasangan aircon solar di sini. Jom kita tengok. Okey dah. Di dalam ni unit ni siap. Ada aircon baru dah sebelah kanan dan sebelah kiri tu tengok. Yang kita perlu siapkan untuk aircon solar ni, lithium battery, BMS, freeze, terus aircon baru, ni panel solar, MPPT, AC/DC charger, inverter. Alhamdulillah, insyaAllah lepas raya ni barang-barang aksesori aircon solar akan ada ready stock di showroom Pak Long. Okey, mana-mana yang membeli dengan Pak Long, insyaAllah kita boleh buat quotation harga untuk pemasangan untuk hampa. Terima geng. Okey geng, macam biasa showroom Pak Long di mana? HW Motorhome di Alor Start Kedah. Terima geng.